Nabi kata, an-nadam taubah. Sesal itu taubat. Jadi kalau dalam semua ni tidak ada sesal, itu masih belum namanya taubat. Yang paling penting dalam hidup ialah kita sentiasa kembali dan bertaubat kepada Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Dalam sehari-hari kalau kita melakukan satu dosa kepada Allah, kalau termasuk dosa tersebut dalam kategori dosa besar, maka yang wajib ialah kita bertaubat kepada Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi kalau perkara di sana ada di sana ada istighfar, di sana ada taubah. Allahumma salli ala Muhammad. Istighfar, Allahumma salli ala Muhammad, lebih dikhususkan kepada dosa-dosa yang disebut dengan dosa-dosa kecil. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sekalipun dosa itu kecil, wajib kita memohon istighfar daripada Allah. Kalau kita ingat dosa itu satu, astaghfirullahalazim sekali. Ingat. Yang kedua, dosa kita, astaghfirullahalazim. Kalau kita ingat semua itu, maka wajib kita mengucapkan istighfar mengikut berapa dosa yang kita buat. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi di sana, Sayyidina Muhammad, ada dosa yang tidak selesai dengan mengucapkan istighfar. Dosa yang tak habis dengan istighfar, Sayyidina Muhammad, ialah dosa yang kita mesti bertaubat. Bila sebut taubat, dia ada syarat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Syarat taubat yang pertama sekali, dia kena mengaku terhadap kesalahan yang dia buat. Dia macam mahkamah di dunia juga lah. Kalau orang tu nak dijatuhkan kesalahan, disuruh mengaku ataupun tidak. Mengaku tak? Orang tu mengaku salah. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi kena mengaku bahawa kita berdosa. Bila-bila kita angkat tangan, kita minta ampun, salah Sayyidina Muhammad, kita kena sebut, ya Allah Tuhanku, aku berdosa kepadamu ya Allah. Kena sebut kita berdosa. Aku berdosa padamu ya Allah. Jadi kita bila kita sebut, kita kena mengaku kita berdosa. Kita kena mengaku yang kita buat tu ialah dosa kepada Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Yang kedua syaratnya, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita kena menyesal di atas perbuatan yang telah kita buat. Yang kedua, kita kena menyesal. Maknanya kena hadirkan penyesalan. Maknanya kita rasa kita silap. Pasal apa aku buat? Dia kena timbul rasa sesal dan kesal di atas yang telah kita buat. Allahumma salli ala Muhammad. Syarat yang ketiga, kita berazam untuk tidak buat lagi dosa yang telah kita buat. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kata ulama, kalau tiga syarat ini ada, maka dipanggil taubatan nasuha. Taubat nasuha. Taubat nasuha maknanya ialah taubat yang cukup syarat. Taubat yang suci murni. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi tiga syarat ini kalau terpenuhi, maka taubat kita tu sah. Taubat kita diterima oleh Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Taubat jenis inilah yang menjadikan seseorang yang berdosa itu kekasih Allah. Nabi sebut dalam sebuah hadis, at-taibu habibur rahman. Orang yang bertaubat itu kekasih Tuhan. Inilah yang dimasukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. At-taibu habibur rahman. Orang bertaubat kekasih Tuhan. Allahumma salli ala Muhammad. At-taibu minal dzambi kama la dzambala.
Orang yang bertaubat dari dosa seperti orang yang tidak pernah berdosa. Itu kelebihan orang bertaubat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah suka kepada orang yang bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertaubat dan suka kepada orang yang menyucikan dirinya. Jadi menyucikan diri itu ialah maknanya bertaubat. Maksiat ni dia ialah najis yang maknawi, kata Allah. Najis yang kita tak dapat lihat. Untuk menyucikan, dia sebenarnya dosa ni kita buat dengan tangan, kita buat dengan mata, kita buat dengan mulut. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ibu untuk membersihkan semua dosa-dosa yang berkait dengan anggota zahir itu ialah di dalam hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana perkara ini ada, bila kita mengaku mulut sama, hati mengiyakan. Sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bila mana kita menyesal tu hati juga. Sallallahu alaihi wasallam. Bila mana kita berazam untuk tak berdosa, hati juga. Jadi semua tu di hati, semua tu berhimpun dalam hati. Sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam semua syarat itu, menyesallah yang jadi ibu kepada tiga-tiga perkara. Maka sebab itu Nabi kata, an-nadam taubah, sesal itu taubat. Jadi kalau dalam semua ni tidak ada sesal, itu masih belum namanya taubat. Sepertilah Nabi sebut al-hajju arafah. Haji itu arafah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sedangkan haji itu bukan mata-mata Arafah. Siapa haji itu Nabi sebut Arafah sebab dia memainkan peranan yang sangat besar dalam haji. Dia rukun yang paling besar dalam haji, Arafah. Kalau Arafah kita tak wukuf, maka semua dikira, maka kita dikira orang yang tidak tunaikan fardu haji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah musalla sayyidina Muhammad dengan rahmat Allah. Jadi 7 perkara ni dia mesti bertaubat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi mereka Tuhan sebut wala yuzakkihim, mereka Allah tidak sucikan. Maknanya Allah tak bersihkan. Atau dengan mana lain Allah tidak ampunkan mereka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wala yajma'uhum yawma'al alamin, dan mereka tak dihimpunkan beserta alamin, bersama dengan orang-orang yang lain. Sallallahu. Jadi maknanya mereka ni diletakkan di tempat yang terasing daripada orang lain sebab dosa mereka tersangat besar. Sallallahu. Dosa mereka tu tersangat besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau dikhususkan satu penjara untuk orang-orang yang bersalah, maknanya mereka ni special case. Mereka ni berat sangat. Mereka wa yudkhiluhumun nar, mereka pasti akan dimasukkan ke dalam api neraka. Tuan-tuan, neraka kita kena takut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila sebut neraka, kita kena rasa seriau, kata orang Kedah. Kita kena rasa kejut. Ini sifat orang beriman. Sallallahu alaihi wasallam. Contohlah. Contoh macam mana kalau sallallahu Sayyidina Muhammad kita sampai surat saman. Saman pula. Jadi tuan-tuan, sallallahu Sayyidina Muhammad, macam mana kita rasa kita nak disaman? Itulah tuan-tuan, merasa yang boleh kita faham sikit sallallahu Sayyidina Muhammad terhadap ancaman neraka. Hang akan disaman. Macam mana kita bila mana nak disaman? Tentu kita merayu. Tentu kita minta pasport.
Masalah Sayyidina Muhammad. Neraka, tuan-tuan, kita minta Tuhan lindung kita untuk kita tak pernah menjadi penghuni neraka.